Assalamualaikum bosku. Hari ni kita kedatangan Swift. Kita akan buat turret emerald green. Nak tengok kali dia macam mana? Kita tengok. Untuk pendek kita dah wrap. Untuk body kita dah potong, sekejap lagi kita tampal. Kita tengok macam mana.
Yo. Oke. Lelo cara ini Pak. Oke, terima kasih. Oke, Bang. Bye. Jom. Ayo Bang. Terima kasih, Bang. Oke, Bang, sama. Sama. Lagi ini sih.